Eh? Apa dah? Ni buakan lah ni. Tu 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 buih sana. Yang di depan tu dek, ibu ambil gambar je. Orang buat besar. Main pasir. Jom, Nek. Jom. Jom, Nek. Jom. Cepat. Jom. Safia, jom. Naik dah. Comelnya baby dia. Baby dia ke? Tengok, tengok, tapi. Oh. Ada satu lagi. Hai, jangan kejar. Lagi tu mama dia kot. Comel. Comel lah ayah ni. Ibu di sana, ibu di sana. Ibu sana? Ini ambil dia bagi sana ibu dia. Tu, ibu sana. Tu, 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 tu. Tu, ibu di sana tu. Ambil. Ha, panjat kat situ. Ha. Nah, naik. Ya. Bagi adik naik. Mak adik panjat dek. Ha, gitu. Buk, pakai kasut ke? Pakai slipper. Ha. Tu adik nak pergi mana? Ini tak yalah turun kat situ. Turun kat depan tu. Dia naik atas tu. Ada air tu. Tak yalah naik atas tu. Sana. Haa, naik kelosor. Ui, laju abang. Tersiap pulak. Ni adik benda? Kura-kura. Ni? Ni apa? Lembu ke? Kura-kura adik tu. Ni apa ni? Ni. Comel pokok dia.
Sekejap lah, ibu dah turun lagi, ibu ambil gambar. Mantap. Kau bola ke mana? Ini buang pisang pula. Kenapa tu air je? Comeng ah. Lari. Mari pulak lagi. Oh, dia sangat. Nasib baik adik kejut.